Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai. Assalamualaikum. Okay. Selamat petang, selamat malam. Selamat malam lebih sesuai kan? Okey, Cikgu Yohani sama apa kita berdua lagi? Adalah, kenapa kita berdua lagi ni? Mereka main ada, hujan lagi lah. Main hujan, ada masalah teknikal lagi. Ada masalah komputer ke, handphone ke, tak apa. Kita sembang-sembang dululah ya. Sementara yeah, kita tengok kita. Ha, kita nak promote juga grup Telegram MTM lagi. Yeah. Okay, saya nak ucapkan selamat datang dulu kepada semua adik-adik yang telah bersama dengan kita pada hari ini. Okay, cikgu nampak di atas ni, baru 78 orang. Hai cikgu. Ya, 78 orang. Okay, hujan ke hari ini? Jom kita share di atas dulu. Di tempat saya hujan lebat, jadi kalau saya kejung-kejung, macam tadi, Okey. Jadi kita memahami. Jadi apapun, Cikgu Elki dah sampai. Manakah lagi seorang gerangan si kacak? Okey. Apapun Cikgu nak belanja kamu, disebabkan dah 91 orang yang bersama dengan kita, Cikgu nak belanja dulu iklan mata ganjaran dulu. Boleh? Ya. Okey, jom sama-sama kita tonton iklan ini dulu. Tunggu ya, saya banyakkah hadiah yang menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Layarilah www.academyyoutuber untuk maklumat lanjut. Okey. Jadi, nampak tak banyak kan ganjaran yang akan kamu perolehi sekiranya kamu sertai kelas tuition live bersama dengan Akademi YouTuber. Cikgu Yohanisa, memandangkan grup MTM kita sudah semakin meningkatkan bilangan orang. Jadi cikgu pun rasa nak bagi sedikit ganjaran lah. Kalau grup Telegram MTM naik sampai 500 orang join. 500? Wow. Cikgu pun nak bagi hadiah. Sampai berapa? Sampai berapa? 500. Sekarang sudah 300 kan? Sekarang sudah 365. Cikgu pun nak bagi hadiah. Apa hadiahnya? Cikgu pun nak bagi hadiah jam tangan. Wow. Nak jadi pemilihannya tu dalam grup MTM lah kan, senang kita hubungi. Macam tadi murid yang tempat pertama masa kelas BM tu sampai sekarang Jasmine belum lagi hubungi saya. Mungkin dia belum join grup ke? Tak apa. Jadi kepada yang belum join kan? Jom kita bagi link dulu sementara kita nak tunggu. Cikgu. Saya tengok dalam komen ada murid yang tanya macam mana nak dapat jam tangan. Okey. Kalau dalam bilangan grup tu sampai 500 orang join, jadi cikgu pun akan buka chat. Kemudian cikgu pun akan tanya soalan siapa yang dapat
jawab dengan tepat sekali, siapa dapat jam tangan tu. Ya, betul. Tu hadiah special tau daripada Cikgu Pung. Ah, sekarang ni kepada yang masih belum, kita bersama kita sekarang ada 118. Kepada yang masih belum lagi join ATM, Cikgu dah berikan link. Jadi silalah tekan kepada yang dah join. Cikgu ucapkan terima kasih. Okey, hai Nur Safa Rafifa dari Serap Muah. Hai. Terima kasih join kita. Okey, kita ada siapa lagi? Cikgu Pung ajar subjek apa? Ha, ada yang tanya tu Cikgu Pung. Cikgu Pung ajar subjek apa? Ini murid baru ke? Saya ajar subjek music dan bahasa Cina. Cikgu pun kita ajar subjek muzik dan bahasa Cina. Kita tunggu bila ya cikgu pun kita nak buat kelas. Okey, cikgu okey okay tak lain ni? Okey tak? Boleh tak? Boleh cakap. Bercakap tu masih okay. Kabur. Masih kabur? Boleh? Masih main hujan? Boleh, boleh. Tapi kenapa ya? Sudah tak ada hujan ya? Ini sudah semua tidak sabar-sabar nak jumpa Cikgu Putera ni. Itulah. Masa semuanya sudah bertanya-tanya ni. Di manakah Cikgu Putera? Okey, bersama dengan kita. Kalau saya tengok tadi di MTM ni, sudah 364. Tahniah adik-adik. Sikit lagi. Jadi ajaklah kawan ramai-ramai. Selamat datang Cikgu Putera. Itu dia si kacak kita. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nampaknya tak apa nak nampak ni. Okey, apa khabar semua? Siapa yang rindu Cikgu Putra tu? Takif Halim, satu Asim eh. Okey. Alhamdulillah ramai yang rindu eh. Okey, baik. Minta maaf eh. Lambat sikit hari ni, tapi bukan lambat sebarang lambat eh. Lambat ni sebab Cikgu terpaksa buat sedikit persediaan persediaan dan Alhamdulillah. Wow, okay. So, salam tahniah untuk Cikgu Putra dulu. Salam tahniah 5K. Wow. Tahniah. Okay, terima kasih. Sebenarnya tadi rasanya dua orang lagi kot nak sampai 5K. Tapi tahniah pula. Terima kasih dan tolonglah terima kasih hamba ini eh. Okay, baik. Wow, kita punya Kak Long pun datang juga eh. Support. Terima kasih. Okay, di talian ada 127 orang. 127 guys. Bukan sikit dan bukan juga banyak sebab tadi Cikgu LK berjaya tembak sampai 130 lebih. Kalau Cikgu LK bahasa Melayu tu mampu 130 lebih, takkan Cikgu Putera nak kalah dengan Cikgu LK? Kan? 172 tadi kan? Paling tinggi. Kalau nak dilawan dengan ahli panitia dia 700 tu memang tak mampulah, tapi sekurang-kurangnya janganlah bagi Cikgu Putera ni kalah dengan Cikgu LK. Sekurang-kurangnya kan guys. So apa kata kita share dulu kelas Cikgu pada malam ni supaya lebih ramai lagi yang join dan kita sama-sama dapat belajar dengan seronok malam ni. So pada yang pertama kali datang kelas Cikgu Putera pada malam ni, Cikgu nak ucapkan selamat datang dan terima kasih kerana sudi datang. Dan anda semua jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama dengan cikgu-cikgu hebat ni. Dengan cikgu ni malam ni kita ada Cikgu LK, kita ada Cikgu Pung. Cikgu Pung, hai. Cikgu Yohanisa. Apapun saya pun mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan saya ni. Kerana Cikgu Pung saya dipahamkan memakai baju hitam malam ni. Cikgu LK pun pakai baju hitam. Terima kasih. Saya rasa macam dekat di hati awak lah. Dan tema matematik memang pun macam ni. Ya, hitam. Sekarang ni masalahnya Cikgu Anissa pakai hitam putih tu macam apa, berkabung ke? Bukan. Hitam kelabu. Kelabu. Cikgu pun sentiasa ada belang hitam tu di badan dan di kepala. Alhamdulillah. Dia tengok-tengok. Saya pusing. Jadi macam itulah tema dia hitam kan. So tak apalah, hitam pun hitam lah, panas pun panas lah, bergelegak pula bilik malam ni kan. Okay tak apa. Dah aircon. So, dah 132 dah tu. 132 tapi tadi 136 bahasa Melayu, kita nak 4 orang lagi untuk potong Cikgu LK. InsyaAllah. Itu kita punya KPI sebab malam ni pun antara murid
murid-murid paling kita target ya Cikgu Elkin dengan Cikgu Pung. Cikgu Nesia sebagai apa orang ni? Control host. Okey, Cikgu Pung sebagai moderator. Taklah, saya tengok-tengok saya. Siapa moderator saya? Saya tak nak jadi macam Cikgu Elkin sebab tadi dia hebat. Dia boleh moderator, dia boleh apa? Dia boleh presenter, saya tak boleh. Saya nak orang Cikgu jadi moderator. Cikgu Pung yang hebat tadi kan. Saya sekarang bawa hati. Oh, sekarang pun nak bawa hati. Jangan buat pasal lah. Jangan buat pasal. Okey, jangan buat pasal, jangan buat pasal. Okey, baik. Alhamdulillah. Okey, baik. Adik-adik, tanpa membuang masa lagi. Tanpa membuang masa. Masalahnya masa tu dah banyak terbuang. Saya ni sebenarnya baru je sambil-sambil cakap tadi kan, baru je siapkan bahan untuk kita malam ni. Alhamdulillah sempat siap juga. Sikit je kan. Tapi kita cuba yang terbaik lah malam ni. Okey, jom. Apa kata saya mohon. Eh, semua dah cakap ya? Dah bagi ucapan dah? Sudah dah bagi ucapan. Ya, Cikgu Elkin dah berucap. Sudah mengucap belum? Sudah. Mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Okey, baik. Kita kena perbaharui syahadah. Okey, baik. Okey, baik. Jadi kalau tengok paparan sekarang ni kita ada ini cikgu punya nilah, cikgu punya poster kelas cikgu. Kalau ada tengok pada hari Sabtu setiap malam Sabtu kan, pada pukul nampak tak tangan tak berapa nak betul tu. Aduh. Okey, pada pukul 8 maafkan okey 8:15 malam, sebenarnya dah tukar 8:15 malam untuk murid tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Okey, so kita pergi pada next. Ini ada tuition dalam talian matematik sekolah rendah secara percuma pada sepanjang minggu ni. Kita bermula ada Mualim Hazar tu di chat. Mualim Hazar bukan berucap, dia kena mengucap terus Mualim Hazar tu. Okey, lagi apa? Istifa. Baik, jadi kalau selepas raya kita mulakan dengan kelas matematik 6 kelas. Minggu kedua selepas raya kita mulakan dengan, kita buat 7 kelas dan minggu ni adalah minggu ketiga selepas raya kita berjaya himpunkan 8 orang guru membuat kelas secara konsisten pada minggu ni bermula pada hari Rabu, Khamis ada 2 kelas, hari Jumaat Cikgu Pak Malau dengan Cikgu Ikin. Lepas tu hari Sabtu pagi tadi awak bersama dengan GB guru besar Miss Hani dan malam ni dengan Cikgu Putra yang tengah menyorok tu. Nampak kan menyorok kan? Dan besok awak akan semua bersama dengan Cikgu Anita pada pukul 2 petang hari Ahad besok. Nampak tak 8 orang cikgu yang sangat committed? Dan tolong beri kerjasama pada kami supaya kami lebih bersemangat untuk perkongsian-perkongsian yang akan datang. Okay. Apa pun, ini kita nampak tengok gambar ni. MTM. Tapi sebelum tu Cikgu Putra, ada yang merindui Cikgu Putra ni. Di manakah pantun Cikgu Putra? Mereka belum mendengar pantunnya hari ni. Apa tak apa. Hari ni mungkin pantun tu sebab kita dah lambat kan. So kita fokus pada kita nanti kita next kelas kita bagi pantun, jangan risau. Sampai sampai dia bagi pantun bila tak diminta. Bila minta tu dia tidak bagi pula. Dia jual mahal apa pula. Apa cikgu? Okay. Dia kita kategori apa tu? Minta puji ke apa tu? Itu malu tapi mau. Ya, betul. Oh, siapa yang malu sebenarnya? Yang malu tu Cikgu Pung, yang mau tu Cikgu Yunisa. Yang kat tengah-tengah ni Cikgu LK dengan Cikgu Putra ni semua jadi tapi lah, tapi. Kan? Orang nampak huruf T kan? Nampak tak huruf T kat bawah ni? Huruf T kat bawah ni ada warna putih dengan warna hitam tu kan? Salah satunya Cikgu Putra, satu lagi Cikgu Cikgu LK lah. Yang malu tu Cikgu Pung, mau tu Cikgu Yunisa. Nampak tak? Okay, kita describe kat sini eh. Okay, baik. Kemudian kita tengok pada ni dalam MTM. So siapa yang belum join di grup MTM, tadi saya rasa rakan saya pun dah mula naikkan paparan MTM. So ini tentang ganjaran. Ganjaran yang adik-adik boleh tebus kalau datang sentiasa kelas dan aktiviti-aktiviti yang kita anjurkan di Akademi YouTuber. Ini antara ganjaran yang cikgu tawarkan lah. Cikgu letak harga RM1,250. Ini bukan dibayar dengan duit tapi kredit Ayu. Kredit Ayu. Macam mana dapat kredit Ayu? Tolonglah tembak iklan kelas cikgu, tolonglah buat ini, buat ini, dah dapat duit kredit Ayu. Okay, dan boleh tebus baju tu, simple. Baju cantik, menarik, nice. Dan boleh tanya rakan-rakan cikgu di konti yang mana mereka empat orang ni adalah duta rasmi Cikgu Putra Channel. Dan Adik Izatul Adawiyah pun dah memiliki baju Cikgu Putra premium, eksklusif. Okay, seterusnya kita terus kepada pengenalan diri. Nama saya Cikgu Putra, berusia 33 tahun, berasal dari negeri Cik, Siti Wang Kembang. Cikgu Elkin, tolong jangan senyum mengejek di situ . Okay, berasal dari negeri Cik, Siti Wang Kembang. Saya tak nak ulang pasal umur sebab umur ni jadi satu sensitif pada Cikgu Elkin. Dia sangat jealous kat situ, biarlah. Okay,
berasal dari negeri Siti Wang Kembang dan sekarang menetap di Royal Town of Klang, iaitu Klang Mandar Diraja. Sekolah pertama mengajar di SK Kampung Silam, Lahadatu Sabah, dan kemudian berpindah ke SK Perempuan Metodis MGS Klang, dan sekarang kini mengajar di SK Pandan Jaya Klang Selangor. Okey. Baik. Ilmu untuk si bukan disimpan di peti besi, itu adalah kata-kata azimat yang minta kita sampaikan. Cikgu Dizek. Eh, dapat. Sabar. Okey, ini adalah pesanan daripada guru pada Cikgu Putra. So, dia suruh sampaikan kepada semua anak murid yang cikgu ajar, kan. Maksudnya kita bila dapat ilmu, kita mesti sebar-sebarkan ilmu supaya janganlah kita pandai seorang-seorang, kan. Biar kita pandai ramai-ramai. Kan. Sebelum tu kan, kami bukan nak simpan di peti besi kod kelas pada hari ini. Jadi, untuk itu cikgu akan beritahu kod kelas kita yang pertama, iaitu digit ke nombor kalau matematik ni? Bolehlah angka lah. Saya tak suka. Angka. Baiklah, angka yang pertama ialah angka 7. 7. Okay. Betul-betul angka yang bukan ungka. Ungka tu binatang. Angka 7. Teruskan cikgu Putra. Baik, okey. Seterusnya kita terus pada slide yang seterusnya, iaitu tajuk kita pada malam ini, iaitu pecahan. Pecahan 4.0 ni hari ni kita nak membincangkan Hari ni kita nak membincangkan tentang pecahan daripada suatu kuantiti. Maafkan, macam dah lukis ulat. Okey, pecahan daripada satu kuantiti ni, ini yang awak akan belajar pada tahun 4, 5 dan 6 lah. Okey, so disebabkan PKP, awak dah jarang ke sekolah. So kita buat revision sikit pada malam ni, pecahan daripada suatu kuantiti. So, objektif pada malam ni ialah untuk adik-adik dapat di akhir PDP malam ni, adik-adik dapat menyatakan nilai sebarang pecahan daripada suatu kuantiti. Okey, pecahan daripada suatu kuantiti bermaksud, okey, pasal umur, sebab tu cikgu tak nak sebut pasal umur, sebab nanti jadi kisipi, kan? Bermula 33, selamanya 33. Itu macam macam Syaril. Macam tagline tuition pula. Tuition bermula percuma, selamanya percuma. Oh, tak. Saya tertarik dengan komen adik Siti Nur Khalishah Syaril tu. Ibu saya cikgu, namanya Puan Siti Khamisah. Cikgu Putra kenal tak? Memang kenal sangat-sangat. Kirim sadar dengan Puan Siti Khamisah tu. Okey. Kirim sadar dengan ibu awak. Ni awak ni Siti Khamisah Junior kan? Okey. Baik. Pecahan daripada suatu kuantiti. So, so kita terus lagi dengan slide yang pertama. Okey, objektif kita ni. Dan pecahan daripada suatu kuantiti. Tengok pada satu situasi yang cikgu bawakan di sini. Kan? Saya akan isikan daripada, alamak. Susah sebab saya tak boleh keluar tangan kan. Okey. Contoh kita ada satu beg plastik yang berisi 100 biji guli. Satu beg plastik berisi 100 biji guli. Cuba bayangkan, rakan-rakan di konti mungkin boleh bayangkan, satu beg plastik cikgu ni berisi 100 biji guli. Tiba-tiba separuh, itu 1/2 daripada guli tu tertumpah ataupun terkeluar. Kan? Berapa baki guli yang tinggal? Berapa baki guli yang tinggal? 1/2. Yes. Eh tak, saya pun lupa sebenarnya saya ada sediakan satu kuisis. Adik-adik nak main kuisis tak? Sementara menunggu mungkin ramai lagi nak masuk ni kan? Okay, so untuk itu saya minta rakan saya lah kalau boleh Cikgu Erkin. Sementara dia nak study dengan kuisis tu, saya minta maaf Saya minta maaf. Okay, kita cerita sikit pasal 100 biji guli dalam plastik tadi yang boleh terkeluar. Cikgu Erkin kalau dah sedia tu, tolong berhenti senyum maksudnya bila Cikgu Akhir tengah senyum tu maksudnya belum bersedia Okay, baik. Jadi 100 biji tu terkeluar dan tinggal separuh. Berapa biji yang tinggal lagi daripada yang penuh 100 tu? 50. Bagus Cikgu Yanisa. Macam mana Cikgu Yanisa tahu 50? Tu terima kasih Nur Safa. Taklah, tu Nur Safa tu dia dah bagi jawapan. Jadi cikgu tiru jawapan Nur Safa. Terima kasih. Tahu. Sebab meniru jawapan. Okey. Orang ni dalam dunia ni memang macam ni jadi kan. Okey, kadang-kadang kita dapat jawapan sebab apa? Sebab kita meniru kawan. Sebab apa? Sebab kita tiru kawan. Sebab apa? Sebab kita tiru kawan. Sebab apa? Sebab kita tiru kawan. 4 kali, 5 kali meniru kawan. Tapi bila ditanya tentang personal, tak dapat jawab. Kenapa? Sebab kita tak faham konsep. Jadi itulah yang kita nak belajar pada malam ini. Situasi yang cikgu bawakan tu senang. Iaitu kalau
tak, bukan. Saya bukan tuju pada Cikgu Yunisa sebab Cikgu Yunisa dia buat-buat tak pandai je, sebenarnya pandai. Dia faham. Okay. jadi dia macam Cikgu Elki dengan Cikgu Pung lah, sebenarnya tak perlu gunakan kalkulator pun. Saja, tapi saja je dalam kelas Cikgu Putera ni nak tekan-tekan kalkulator, biasalah. Okey. Jadi dah lama kan situasi, tekan-tekan. Situasi dia macam tu. Kalau kita dah tahu 100 tu penuh, kalau tinggal separuh berapa? Kan? Maksudnya kita tahu bila pecahan daripada suatu kuantiti, maksudnya nilai dia tak boleh lebih daripada jumlah asal. Betul? Nilai dia tak boleh lebih daripada jumlah asal. Kalau jumlah asal 100, mesti kurang daripada 100. Kan? Separuh tu daripada 100 biji. Betul? Jadi dekat depan adik-adik ni cikgu bawakan satu lagi gambar situasi lain tentang karipap pula. Karipap ni malam-malam kan? Kalau ada kopi O, hui, terbaik O. Tolong gorengkan. Tak pernah gorengkan karipap ni. Kan? Cikgu Yanisa suka memasak kan. Cikgu Yanisa suka masak, mungkin boleh buat karipap frozen. Tolong gorengkan. Kita post kan. Kita goreng dulu lepas jadi, ni. Jadi dalam cerita karipap ni pula, satu pinggan penuh tu ada 14 biji. Kan? Lepas tu saya akan isikan 1/5. 1/5 tau. Tadi saya bagi contoh 1/2 ataupun separuh. 1/5 daripada semua karipap ini dalam setiap pinggan. Okey. Yang ini kita akan huraikan selepas daripada sesi kuizis. So saya rasa saya kena percaya Cikgu Elki dah stop senyum tu. Dah stop senyum tu maksudnya dah bersedia dengan kuizis. Okay. Jadi boleh. Tapi dia belum share screen. Boleh tak apa. Okay so adik-adik boleh masuk ke lain kuizis untuk kita uji sedikit. Soalan di kuizis ni memang agak senang. Jangan risau, agak senang tapi bukannya cikgu buat sengaja senang sebab kita nak tahu pengetahuan sedia ada adik-adik tentang tajuk pada malam ni, iaitu pecahan daripada suatu kuantiti. Bagus, cempaka dah ni, 3 biji setiap pinggan. Okay, bagus. Cikgu Yunisa kelakar, memang dia sangat kelakar. Teacher Putra, inside the boys hand got one more sekali pop. Okay. Bagus lah Durga ni, dia fikir luar kotak. Tak, betul. Dalam dalam pinggan memang ada 14 biji kan tadi kan, tapi budak lelaki tu dah pegang satu. Cikgu-cikgu di konti lepas ni kita tengok balik gambar dia. Durga ni bagus mata dia. Alhamdulillah Durga ni okey mata dia. Okey, menarik Durga ni. Dia boleh huraikan apa yang cikgu baru nak sebut. Okey. So jom kita masuk kuizis sekejap. Adik-adik yang di talian dalam YouTube, kalau boleh tinggalkan YouTube, masuk kuizis dulu pun tak apa. Nak stay dalam YouTube pun boleh. Hai Cikgu Saripah, Cikgu Saripah yang hebat. Cikgu Saripah yang hebat. Kita ada Cikgu Ermi di talian. Terima kasih. Terima kasih. So Cikgu Saripah, kalau boleh tolong war-warkan tentang MTM dalam next tu supaya kita sama-sama dapat meramaikan setiap program yang kita buat selepas ni. Ya Cikgu Saripah. Betul. Again. Terima kasih Cikgu Saripah. Okay. Okay, yes. Team Nest 2 ada ke sini. Cikgu Saripah dah buat kehadiran tu. Lepas ni kita buat kehadiran MTM. Ada tak join Nest 2? Macam tu. So kita buat apa? Ziarah Cik Ana nama dia. Ziarah Cik Ana. Ziarah Cik Ana. Okay, kita nampaknya memberi masa lebih kurang beberapa minit dah untuk adik-adik mengisi kekosongan hati cikgu ni. Tak, bukan. Mengisi ruang yang ada dalam kuis. 120. So rasa tanpa membuang masa, kita boleh mulakan kot. Sebab kita kesuntukan masa pada malam ini. So jom kita mulakan. Pada yang belum masuk lagi, so boleh masuk semasa dalam on the way tu eh. Okay, silakan. Okay. Cikgu LK, Bismillahirrahmanirrahim. Sedang menekan telefon ke sedang menekan laptop ni? Okay. Bismillahirrahmanirrahim, mulakan. Bismillah. Dia biasanya kalau lepas tekan laptop tu, lepas tekan telefon, dia tekan laptop biasanya akan keluar sotong biasanya lah kan. Tapi tak. Janganlah doakan, ini kelas sendiri. Saya tak kisah kelas sendiri ke kelas orang lain ke, saya suka bercakap benar. Okay. Okay. Terima kasih, tolong jawabkan. Harap dapat nombor satu. Siapa? Tu cikgu nombor lima, cikgu LK. Cikgu Mas Liza tunjuk karipap ni. Okay. Baguslah cempaka ni ingat cikgu Mas Liza tu, dia dah ajar lama dah tau. Sebelum raya lagi dia ajar. Sebelum puasa lagi dia ajar. Cempaka ingat lagi. Bagus. Dan you guys kena ingat Cikgu Putra ni sengaja ajar tajuk ke belakang sikit berbanding guru-guru matematik lain. Kenapa? Cikgu Putra bagi diorang ajar dulu untuk korang dapat idea awal, and then cikgu akan buat sebagai peneguhan. Maksudnya you guys masuk kelas Cikgu Putra dah ada asas pecahan. Peneguhan. Yes, peneguhan. Tak mau peneguhan. Peneguhan. Tak mau. Baiklah. Pengukuhan okay, pun betul juga. Tak nak. Ni kelas saya. Suka hati saya lah. Kita tak ada lah guru. Baiklah.
Okey, Cikgu Sharifah malu tapi mahu, boleh join. Tak ada hal. Cikgu Sharifah silakan. Sebab Cikgu Shiri dia malu-malu dia join. Tapi dia mau. Jadi apa kata join-join je kat situ. Kalau boleh war-warkan lagi, dapat link dekat MTM tu, saya bar dalam next tu. Kan, kita sama-sama. Okay, so Cikgu Warok, alhamdulillah. Terus mencari peneguhan pengukuhan ya. Tak puas hati. Oh, biasalah. Biasa. Okay, tapi adik di samping tu Google sama, target. Betul lah. Betul kan? Sebab sebelum kita berperang ni saya dah Google awal. Harap maklum. Sebab saya sedar bila saya bermusuhan dengan KP Bahasa Melayu ni, saya perlu lebih bersedia dari segi kelengkapan perang. Okay? Baik. Nak cari PRPM pula. Weh, tak puas hati tu. Silakan. Saya buka gelanggang malam ni. Okay, baik. So adik-adik ada yang dah siap. Dan yang purple tu bagus. Kita masih lagi. Ada yang dah siap. Hati-hati adik-adik. Ada soalan yang menyerukan. Ikon matematik menjadi orang pertama yang siap. Wow. Tapi itulah, dia dah jatuh tangga kedua. Aditya dia rendah potong Adizatul. Aditya dah kenapa terpotong. Kita tengok apa sebab dia nanti. Okay, Izzatul. Tanya Izzatul. Dah siap. Apa yang penting? Cikgu tak penting pun. Ni yang penting awak faham. Kan markah tu nombor dua. Top 5. Cikgu Ermi. Wow. Cikgu Ermi pun ni. Hebatlah. Oi, hebatlah. Mana nama Cikgu Ermi? Cikgu Ermi yang mana? Itulah. Apa nama adakah dia? Adakah anaknya? Oh, kan mungkin anak dia kot. Yelah, mungkin. Okay, nampaknya kita dah menghampiri siaran ke 26 minit. Saya rasa kita patut stop dulu quizzes ni. Boleh tak Cikgu LK? Sebab kita nak terus pada bincangan. Kenapa dia merah-merah Cikgu Putera? Banyaknya merah. Itulah. Tak, malam ni sebab soalan tu dibuat tanpa semakkan. Dia tak adalah. Bukan, kita nak tengok pengetahuan sedia ada murid-murid. Bila banyak merah, maksudnya kita kena ajar secara merah yang banyak. Kalau bila banyak purple, kita ajar secara purple yang banyak lah. Nah, itu kita punya dapatan daripada quizzes. So guys, sebenarnya soalan yang quizzes tadi tu sebenarnya tak adalah susah sangat. Soalan yang senang-senang. Nombor satu. Kan? Nombor satu Aditya. Nombor dua Aditya. Izzatul. Dan tempat ketiga Uni. Tanya. Uni tu kot. Saya rasa Cikgu Ermi tu Uni saya rasa. Wow. Dan daripada alamak, tersempat dah baca. 39% tu saya rasa itu adalah satu dapatan yang memang saya jangkakan pada tajuk pecahan daripada satu kuantiti. Ramai yang tak faham tentang soalan ni. Sebab ada satu soalan tu, soalan yang nombor 10 tak salah saya. Dia bagi contoh jumlah murid dalam sebuah kelas adalah 45 orang. Okay, 5/9 daripadanya adalah lelaki. Berapa ramai orang murid perempuan? Ramai murid yang akan kira 5/9. Padahal 5/9 adalah lelaki. Betul? Jadi murid tak faham soalan. Dia nak tahu perempuan. Perempuan adalah 4/9. Okay. Jadi jom kita sama-sama meramaikan sebab sekarang dah potong BM dah. 136 kan BM tadi. Sekarang 151 guys. Okay jom. Yang soalan ni kita tak nak bincang. BM tadi 176 lah Cikgu Putra. BM 176 masalah. Okay. Yeah. 176 jom. Kalau 176 jom kita kayuh lagi. 176 guys. Kita ambil 180 malam ni. 1801. 1802. BM, okay. Kalau nak saya, kita pada paparan saya pula. Okay. Okay, baik. Pada malam ni, adik-adik. Ni paparan cikgu. Cerita tentang kari pauk. Okay. Saya akan isikan 1/5 daripada semua kari pauk ini dalam setiap pinggan. Tadi adik Durga dah sebutkan, iaitu dalam pinggan ni betul lah ada 14 biji kan Durga kan. Tetapi dekat tangan ni, dekat tangan abang ni dah ada 1 biji. So berapa biji semua pinggan kari pauk ada? Dia ada 15 biji pinggan. Betul lah. Di pinggan tu 14. Jadi, itulah antara benda yang boleh menipu dalam soalan matematik ni. Ramai orang akan tertumpu kepada yang kita nak suruh nampak, iaitu yang ini. Kan? Tapi ramai orang tak nampak yang ini. Kan? Belum lagi ramai lagi orang tak nampak yang dalam ni. Sambil-sambil isi dalam pinggan tu kan dia makan. Dalam perut dia. Ada tu dalam poket dia, dia simpan. Dia sorokkan kari pap. Biasalah kan, pergi masjid kan. Letak dalam baju Melayu. Tu kan. Okay, baik. Seterusnya, berapa biji bila dia isikan 1/5 daripada kesemua kari pap ini dalam setiap pinggan? Iaitu dia isi berapa biji? 1/5.
Tak tahu kan? Tak tahu. Jom kita tengok macam mana cara kita nak mengira tentang karipap. Berapakah karipap dalam setiap pinggan? Yang pertama, kita tengok cara yang pertama dalam mengira jumlah karipap dalam setiap pinggan, iaitu 1/5 daripada 15. 1/5 daripada 15. Apa yang penting adalah perkataan ini. Daripada. Daripada ni maksudnya apa? Ini kita nak huraikan. Dalam ni, ini dari segi gambar rajah. Uish. Terima kasih Cikgu RK. Saya tanya tadi, ingat kata ada orang jawab? Ada juga yang sudah dijawab. Darab. 1/5 tu maksudnya darab. Kan? Okay. So dari segi gambar rajah dia adalah seperti ini. So kita letakkan 3 biji karipap dalam satu pinggan. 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 3 biji dalam satu pinggan. Ini dalam cara lukisan dia lah. Okay. So 1/5 daripada 15 biji karipap adalah 3. Maksud dia adalah 3 biji setiap pinggan. Itulah maksudnya 1/5 daripada karipap tu setiap pinggan. Itu dari segi gambar rajah tadilah. Biasanya macam Cikgu Elki kata minggu lepas. Dalam bentuk lukisan ni dia susah nak faham. Tapi kira-kira tu lagi cepat faham. So, betul. Saya faham. Cikgu Elki berdarah matematik. Alhamdulillah. Sama kita eh. Berdarah matematik. Rasanya Cikgu Elki ni kalau dia potong ikan, siang ikan, kalau tangan dia luka rasanya keluar duit kot. Dalam darah dia keluar duit. Okay, baik. Jadi, kita tengok pada cara kedua. Cara kedua ni pula, dia terus pada jalan kira. Iaitu 1/5. 1/5 ni daripada 15, kita tukarkan darab. Iaitu daripada. Daripada ni kita samakan dengan dia darab. Cikgu minta maaf ya, tangan cikgu tak apa-apa nak okey ni. Jadi, kita perlukan sedikit kesabaran dan kesusilaan ni malam ni. Okay. Jadi, satu darab. Saya suka cara yang kedua. 15. Yelah. Memang semua orang suka. 1/15/5. So kita akan dapat 15/5. So kita akan dapat jawapan yang sama iaitu 3. Kan? Betul? So kena ingat adik-adik, kita kena tahu maksud daripada bermaksud darab. Daripada mesti bermaksud darab. Nampak eh? Okay, seterusnya. Kita tengok. Dani, ni soalan yang lain. Dani makan 1/3 daripada 15 biji karipap di atas. Berapakah karipap yang dimakannya? Ramai-ramai di talian. Cuba kita jawab yang soalan ni. Soalan jam tangan tanya ni. 1/3 daripada 15 biji tu dimakan. Jadi berapakah karipap yang dimakannya? Macam mana Cikgu Yaki nak buat ni? 167. Kita nak 176 sekarang. Okay. Macam mana kita nak jawab soalan ni? Wow. Atau Cikgu Pung. Cikgu Pung. Cikgu Yelisa. 5 biji. Kan? 5 biji. 1/3 darab 15. 15 bagi 3. Kalau jawapan kita boleh tekan kalkulator. Okay, so 15 bagi 3. 1 darab 15, darab 3. Bagi 3. 1/3. Kita kan belajar pecahan. Darab dengan 15. Kita darab dengan 15. Kan? Okay. 15. Sama dengan 3 potong 1. Kita potong 15. Kita akan dapat 5. 1 darab 5 sama dengan 5. Jelas tak yang tu? Jelas kan? Itu maksudnya 5. So soalan cikgu yang kedua, Dani makan 1/3, soalan yang sama. 1/3 daripada 15 biji karipap di atas. Berapakah karipap yang tidak dimakan olehnya? Berapakah karipap 10. Yang masih tinggal? For you. 10. Cepat. Macam mana cikgu pun kira? Dia memang teramat. 15 tak. Tolak. Macam mana cikgu pun kira? 1/3 dia makan 5 biji mah. Jadi yang tinggal ialah 10 biji lah. Macam mana dapat 10? Dia sudah makan 5 biji mah. Tolak. Aha. Betul. Cara yang betul 2 ialah 3. 2/3. Mesti dia darab dengan 15 kan? Hai. Kan macam ni kan? Kalau tolak saya. Kan? Patutnya macam ni. Kan? Lepas tu potong ni dapat 5, so dapat 10 lah kat sini. Ini cara yang betul lah. Tapi cara cikgu Pung, cara cikgu Julian satu lagi senang, iaitu 15 tolak je dengan 5. Betul tak cara ni? Pun betul. Kan? Pun betul. Dua-dua cara boleh terima. Memang menarik kan? Dan sebabnya cikgu Julian pun dah pandai dengan cikgu Pung, boleh ganti cikgu Putera lah kalau cikgu Putera masuk lambat. Okay, teruskan. Kepada soalan yang kedua. Wow, cikgu Putera sekarang dah 162. Apa kata kita bagi kod yang kedua dulu, Cikgu LK? Silakan. Baiklah, untuk kod yang kedua, tadi kita sudah berikan kod yang pertama. Oleh kerana sekarang ramai yang baru masuk, saya dengan ini baik hatilah malam ini beritahu dan ulang semula kod yang pertama.
Biarlah. Tak perlu berhati lah. 60. Berhati bukan, lah, bukan. Saya suka tengok muka. Tak. Saya suka tengok muka Cikgu Yaki kalau dia tengah baik hati. Okey, teruskan. Kod yang pertama tadi. 7. Dan kod yang kedua ialah. 2. 2. Dua. Kod yang kedua. Dua. Jangan type di ruang sembang. Siapa ruang yang type sembang. Di ruang sembang atau di live chat ni, kita terus block dia. Teruskan okay. Cikgu Putra. Baik, di talian saya ada nampak komen daripada adik Hamira yang dia tak faham. Jangan risau adik Hamira kalau tak faham. Sebabkan tadi baru contoh satu. Awak boleh ulang tayang ataupun ulang tonton video kelas kita malam ni, pautan yang sama. Cikgu nak terus pada contoh yang kedua sebab kita betul-betul kekejaran masa, mengejari masa, mengejari. Salah sungguh bahasa Melayu eh. Okay, sebab malam ni cikgu ada 4 contoh cikgu nak tunjuk pada awak. So jangan risau, tak faham contoh satu, tengok pada contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua ni, cuba tumpukan perhatian, sepenuh perhatian. Kalau boleh, biar perhatian awak tu melimpah ruah ke landang gandum. Okay. Baik. Kenapa 5/7 ke landang gandum? Landang gandum. Okey, 5/7 daripada 37 peganan ni apa? Nama kuih kan? Dihidang kuih, kepada penganan. Penganan. Cikgu Yaki tahu tak kuih ni? Pernah makan? Dia ya. Macam dodol tu yang cair-cair tu kan? Cikgu Yaki, kalau kita tak tahu baik jangan cakap tau. Malu. Ada budak Google. Ya. Kan? Saya panggil betul. Itu yang dodol tu, dia macam dodol tapi dia yang sebelum dia jadi dodol tu sebelum dia jadi dodol tu dia ada yang cair tu itulah perganan Allah akbar, susah ini nanti kena masa kita masak dodol pula. Masa kita masak dodol tak apa, teruskan kan? Nanti saya google apa. Okey, baik. Okey, sambil-sambil boleh google kan. Daripada tu maksudnya adalah simbol darab iaitu operasi darab. 5/7 daripada 35 adalah pegangan dihidang kepada tetamu. Berapakah pegangan yang dihidang? Okey. Tengok dari segi gambar rajah dia ialah ini 35. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 pegangan. Kan? Awak bila bilang daripada atas 1, 2, 3, 4, 5. So 5/7 yang warna biru dah diwarnakan, warna biru ni kalau ada tengok warna biru ni kan, yang semua-semua warna biru ni adalah 5/7. Yang tinggal adalah di kawasan ini iaitu 2/7. Macam mana kita nak bukti nak buat pengiraan? Kita tengok macam ni. 5/7 dihidang, 2/7 yang tinggal. Nampak? Kan? Nampak? Okey. Seterusnya dia tanya berapakah pegangan yang dihidang iaitu 5/7. Dia tanya 5/7 daripada 35, maksud dia darab lah. Yang daripada tu kita tukar jadi simbol darab. So kita gunakan sifir 7 dapat 1. 7 bagi 7 dapat 1. So sifir 7 ada tak 35? Ada. So kita dapat 5 kan. So 5 darab 5 sama dengan 25. So kita dapat 25 biji kuih peganan yang dihidang kepada tetamu. Okay, jelas yang ni. Ni contoh ni cikgu bagi laju sikit lah sebab ni contoh yang kedua. Jelas? Adik Hamira jelas. Tadi boleh faham? Kalau tak faham lagi boleh type di ruangan live chat, kita bagi faham malam ni. Sebab kita nak bergerak kepada contoh yang ketiga. Sebab malam ni kita nak buat sesi naik konti banyak sikit. Cikgu LK, moderator kan? So kita nak buat ramai sikit naik konti, kalau boleh bagi pecah konti malam ni. Okay. Baik, cerita-cerita tu menggunung tinggi tapi tak tahulah kesampaian ataupun ketidaksampaian. Okay, seterusnya contoh yang ketiga guys. So kita tengok contoh yang ketiga. Iaitu apabila, tadi cikgu sebut, Cikgu Putra sebut. Bila pecahan daripada satu kuantiti, maksudnya jumlah tu tak boleh lebih. Jumlah tu tak boleh lebih. Tapi adik-adik kena faham pula. Ini pecahan, tapi ini bukan pecahan biasa adik-adik. Ini pecahan nombor bercampur. Bila nombor bercampur, dia penyataan cikgu tadi tak boleh pakai. Dia jadi lebih daripada nilai yang asal. Dia jadi lebih daripada nilai yang asal. Kenapa? Cikgu Yanisa boleh beritahu tak kenapa dia boleh jadi nilai yang asal, lebih daripada nilai yang asal? Sebab apa? Cikgu boleh beritahu tak sebab kenapa dia boleh jadi lebih daripada nilai yang asal? Ataupun ada adik di live chat boleh tak beritahu kenapa bila melibatkan nombor bercampur jawapan tu mesti lagi besar daripada nilai yang diberi? Sebab dia dah darab lepas tu tambah. Ya ke? Okey. Kita tengok dari segi hubungan. Kita tengok hubungan macam tadi Cikgu Aki ajar bahasa Melayu kata hubungan, kata hubung. So kita tengok hubungan. Nampak tak boleh dihubungkan dengan apa yang Cikgu Aki ajar tadi? Tak ada hubungan pun.
Okay, baik. So 1 per 5. 1 per 5 tu sendiri, maksud 1 per 5 ni adalah 1 tambah 1 per 5. Bila diceraikan. Jadi 1 ni, kalau kita darab dengan 20, 1 ni, kita kena darab dengan 20 kan? 20 sama dengan 20. Betul? Dekat sebelah belakang ni pula, kita ada tambah dengan, aduhai sakit pula tangan. 1 per 5 darab dengan, kena darab. 20 kan? So potong 1, ni potong dapat 4, sifir 5. So 1 darab 4, kita akan dapat tambah 4. So jawapan yang kita ada ialah 24. Ha. Itu kita punya justifikasi. Kenapa bila nombor bercampur dia akan jawapan tu lebih? Kenapa? Sebab nombor yang dekat depan ni, nombor yang dekat depan ni dah mewakili nombor bulat. Nombor bulat bila darab dengan 20, dah jadi 20 dah. Kan? Lepas tu dia ada 1 per 5. Ada 1 per 5 lagi belakang ni. Aduh, hey. Kan? Itu yang sebab dia boleh jadi lebih. Okay, seterusnya kita tengok pembuktian. Kita ada soalan lah, Cikgu Putra. Pecahan tak wajar ke nombor bulat? Yes. Ni ada soalan daripada adik kita yes. Ni. Okay, baru Cikgu tunjukkan. Okay, sebenarnya satu lagi cara satu ni kita boleh tukarkan. Ini nombor bercampur. Nombor bercampur ni, bila kita nak selesaikan, cara pertama kita boleh jadikan dia pecahan tak wajar. Biasanya Cikgu bawa ke sekolah akan ajar cara ni lah. Mesti tukar dan pecahan tak wajar. Baru dapat kita selesaikan terus. Kalau macam ni jadi simple lah. Terus dapat jawapan. Betul tak? Dapat 24. Kan? Lepas tu, cuba bayangkan kalau cara yang kedua. Cara yang kedua pula. Okay. Cara pembuktian yang cikgu tunjuk tadi. Satu ni mewakili 20. Satu ni mewakili 20. Satu mana? Satu yang cikgu tunjuk atas ni. Yang atas ni. Satu darab 20 sama dengan 20. Situ pun dah tunjukkan 20. Nilai 20 dah kat situ. Kan? Penuh. Okay. Kita okay. Kan? Jadi yang satu lagi tu pula. Satu bongkah lagi tu pula macam mana? Yang satu bongkah ni pula. Yang satu bongkah ni. Adalah 1 per 5 iaitu satu bahagian. Yang atas ni. Satu bahagian ni. Kan? Nampak tak? Cikgu minta maaf, tangan cikgu hari ni macam bengkok-bengkok sikit kan? Bukan selalu bengkok-bengkok. Baik. So ini cara pembuktian yang cikgu tunjuk tadi. So masih lagi dapat 20 tambah 4. So sama dengan 24. Masih lagi menghasilkan nombor yang sama. Cuma dari segi pembuktian ataupun lukisan tu, macam cikgu Atik dia tak suka sangat. Dia kata susah lukis, tak faham. Dia lagi suka cara yang pertama. Adik-adik pun cikgu rasa lagi suka cara yang pertama. Betul tak? Kan? Betul. Berbanding dengan cara yang kedua. Saya senang lebih cara pertama. Betul, lagi senang. Sebab macam okay, tiada bakat pun nak melukis-lukis ni. Susah nak faham pun kan? Dia. Betul. Okay, tak apa. Kita tengok lagi. Kalau yang contoh yang keempat yang terakhir pada malam ni iaitu kita bagi satu lagi contoh yang melibatkan nombor bercampur. Kalau macam ni, 2 per 3, kita tengok jalan penyelesaian dia. Cara yang pertama iaitu kita terus convert. Terus convert kan? Ini kita dah belajar minggu lepas kan? Macam mana kita nak tukar pecahan tak wajar kepada nombor pecahan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar. Macam mana? Dapat 8 per 3? 2 darab 3 tambah 2. 2 darab 3, 6. Tambah 2, 8. Betul? So per 3. 8 per 3 darab 90. So kita potong sifir 3, kita akan dapat 1. So kita potong sifir 3, kita akan dapat 30 kat sini. So 8 darab 30, so menghasilkan 240. Jelas yang ni? Yang ni sangat simple lah. Cara yang agak simple. Kita tengok cara pembuktian yang kedua. Kan? 2 per 3 daripada 90 boleh juga kita tulis dalam bentuk nombor. Ataupun kita panggil garis nombor. Yang cikgu lukis ni dalam bentuk garis nombor lah. Kan? Ini susah. Kena lukis-lukis kan? Cikgu lukis tak suka. Tapi cikgu tunjukkan juga. Adik-adik ada yang suka cara ni. Yang faham tu faham. Kan kenapa? Kita lompat 1 per 3, lepas tu 2 per 3, 3 per 3, 4 per 3, 5 per 3, 6 per 3, 7 per 3, 8 per 3. Lepas kita dapat 4 per 3, kita tengok pula nilai daripada bawah ni. Sifir apa? Sifir 30, 30, 60, 90, 120, ni 150, 180, 210, 240, 270. Ini sebenarnya sifir 3 tapi ditambah dengan sifar dekat belakang. Jadilah sifir 30. Kan? Ini kita tak payah hurai banyak sebab ramai yang nanti mabuk ketum. Okay, jadi itu saja kita punya contoh setakat ni. Dan kita dah yes, jawapan ni tetap sama iaitu 240. Sama je macam tadi kan, 240. So
kita dah sampai kepada juara konti, sesi juara konti yang dinanti-nantikan oleh adik-adik semua yang tak sabar sangat tu. Tapi sebelum tu, boleh tak saya nak minta take time sikit, kita bagi iklan untuk promo ganjaran kepada adik-adik ni. Okey, dipersilakan. Jom kita saksikan iklan Akademi YouTuber. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Baiklah, banyak betul ganjaran yang diberikan. Baiklah semua, bagi yang terlepas kod 1 dan 2 tadi tu, jangan nangis, jangan terus terajuk keluar. Kamu boleh tonton live ni semula, kamu ulang tonton dan cari di mana cikgu sebutkan kod tadi tu. Kita sudah sebut kod yang pertama dan kod kedua, dan nampaknya kita boleh sebut kod yang ketiga. Boleh. Sebelum juara konti, boleh. Kita sebut satu. Okey, kita sebut kod yang ketiga iaitu 9. 9 dalam bahasa Mandarin apa cikgu Po? Wairun. Jio. Sembilan. Cikgu ulang 9. Sementara itu, okey, cikgu sebutkan dulu peraturan juara konti kita. Yang pertama ialah jeng. Peraturan juara konti yang pertama. Okey, yang pertama. Peraturan juara konti yang pertama. Okey. 2x2, maksudnya kamu akan berlawan dengan kawan kamu. Dua orang akan dinaikkan dalam konti. Siapa terus kedua. Kamu memerlukan kertas A4 ataupun dengan pen ataupun pensel. Pastikan guna yang jelas sedikitlah untuk kami lihat. Contohnya warna hitam. Kalau warna merah memang tak nampak. Atau biru kan. Seterusnya, siapa yang cepat dan paling tepat itulah yang akan dikira sebagai pemenang untuk soalan itu. Baiklah, boleh kita teruskan? Boleh. Kita akan berikan pautan ataupun link naik konti. Jadi pastikan, kita sudah naikkan di situ. Pastikan kamu bersedia dengan kamera. Dan pastikan kamu matikan ataupun tutup dulu sementara YouTube ataupun TV. Baiklah, ramai ikut yang okay. Ada yang tanya. Tu apa itu naik konti, sebab mungkin mereka kali pertama ikut tuition kita. Boleh naik terangkan? Konti. Yang kali naik pertama konti tu sebenarnya kan? Bagus. Yang kali pertama tu bagus sebab kita pun kadang-kadang kita suka yang kali pertama ni sebab kita ada MTM kan. So mungkin boleh bagi tahu orang untuk join MTM sebab sekarang MTM dah mencapai 376 guys malam ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lagi ni MTM sambil-sambil tu kan. So kita promo lagi MTM supaya lebih ramai lagi masuk, lebih ramai lagi dapat meriahkan MTM. So jom. Okey. Baiklah, jadi yang sudah naik konti lepas tu keluar dari konti ya. Supaya rakan-rakan yang lain tu pun boleh naik ke konti. Sebab kita ni dua orang ya. Okey, seterusnya kita persilakan siapakah dia? Murid pasangan ni, Mirza Zafira dan Atik Hasmi. Baiklah, Mirza Zafira dan Atik Hasmi, adakah kamu sudah bersedia? Sudah cikgu. Mana budaknya? Sudah ada Atik Hasmi dan Mirza di sini. Jadi untuk itu saya persilakan Cikgu Putra untuk berikan soalan yang pertama untuk pasangan yang pertama. Okey, hai, assalamualaikum Atik.
Atik dan Zafirah daripada SK Pekalan Cepa, Pekalan Jaya, Pulau Pinang dan Atik Hazmi. Okey, buka kamera dah, bagus. So, soalan yang pertama, bersedia dengan pensel dan kertas. Selepas ni terus jawab, soalan-soalan terus jawab. Kena ada jalan kira, wajib ada jalan kira. Yes, wajib jalan kerja. So, nanti kita akan bincangkan jalan kerja siapa yang paling tepat. Okey, cepat dan tepat. Sedia? Atik sedia? Okey, Mirza sedia? Okey, good. So, soalan yang pertama ialah, soalan pertama ialah 7/9 daripada 45 medal ialah medal emas. Kira bilangan medal emas. Ha, dia bagi medal emas, dia minta pun medal emas. Siap. Tujuh. Dah ada buat jalan kira. Jalan kerja, Mirza. Dah. Mirza jalan kerja. Okey, bagus. Baik. Cepatnya. Cepat. Lain macam lah murid cikgu sensasi ni. Baik. Asal saya pula. Cikgu Ida Rahim. Ya, betul. Yalah. Dah, cikgu. Okey, dah. Dah, Atik dah. Okey, jom. Kita tengok jalan kerja dalam. Kita besarkan paparan saya. Kita tengok jalan kerja yang pertama adik Mirza Zafira. Okey. Tengok. Tak sabar. Tengok ni. Berapa jawapan awak Mirza? 35. Okey, betul. Terima kasih cikgu nampak jelas. Jalan kerja pun jelas. Terima kasih. Jatuh duduk. Turun. Okey, Atik. Cuba tengok Atik. Cuba tengok. Oh, jalan kerja yang sama. Okey, turun. Okey, baik. Cikgu tunjuk jalan kerja yang sebetul-betulnya. Okey, cuba tengok betul-betul jalan kerja cikgu. Apa beza jalan kerja cikgu dengan jalan kerja adik-adik yang tunjuk tadi? Okey, 7/9. Yang pertama sekali 7/9. Mesti darab dengan 45. Okey, sama dengan kita akan dapat 9 potong sifir 9, kita akan dapat sini berapa? Sifir 5. Sifir 9 dapat 5 kan? So 7 darab 5 sama dengan 35. Tapi ada belakang yang kurang. Kena tulis sini, Dik. Kena tulis sini. 35 apa? 35 medal emas. Kena tulis, kena nyatakan 35 apa? 35 medal emas. Soalan yang pertama, kan? Kalau tak ada soalan kat konti cikgu cakap medal emas ni wajib tulis ke tak wajib tulis? Soalan dia. Wajib tulis ke tak kalau wajib tulis? Murid soalan dia tak wajib tulis pun. Periksaan. Tapi dia tak dapat markah lah. Betul. Dia masih lagi dapat markah penuh. Dapat markah penuh. Tak tulis. Kalau contoh Mirza Zafirah dengan Atik bagi jawapan macam tu, masih dapat markah penuh. Kan? Kenapa? Sebab medal emas bukan unit ukuran. Dia kalau sentimeter, kilogram, mililiter, itu kalau tak tulis unit memang salah. Memang salah. Jadi untuk ini, cikgu ucapkan syabas dan tahniah untuk jawapan Atik dengan Mirza, dua-dua betul. Tapi untuk juara konti untuk sesi pertama ni, cikgu bagi pada Mirza Zafirah. Tahniah Mirza. Okay, tahniah Mirza. Tahniah juga sama-sama. Atik. Dua-dua betul terima jawapan. Terima kasih Atik dan Mirza. Terima kasih. Mirza pantas sangat tadi tu. Baiklah, seterusnya kita persilakan pasangan yang pertama. Kita ada Adam Harith. Lama dah Adam Harith. Panggil pasangan. Betul kan? Waalaikumsalam. Adam dan Izzatul. Pasangan dia? Izzatul Adawiyah. Pasangannya Izzatul Adawiyah. Kau ni? Aduh, hai. Adam Harith ni pun lama tak muncul. Kenapa kan? Kenapa Izzatul naik awal? Izzatul naik awal soalan pernah lah Izzatul. Waalaikumsalam. Izzatul dengan Adam. Boleh lah, okay. Izzatul, cantik baju Izzatul eh. Cik gitu. Okay, baik. Okay, itu baju Cikgu Putra eh. Okay, terima kasih. So, sedia soalan yang kedua, Adam dengan Izzatul. Okay, pen dengan kertas dah ready. Soalan yang kedua. Jeng-jeng. 1/4/5 daripada 100 peserta kawat kaki adalah lelaki. Berapakah bilangan peserta lelaki? Soalan, dia bagi lelaki, dia minta pun lelaki. Tapi apa yang masalah soalan ni ialah 1/4/5 tu jadi soalan. Sudah dapat? Angkat tangan. Dah laju Izzatul ni. Oi, laju Izzatul. Bagus. Tak apa Adam. Teruskan. Jangan nak cepat eh. Kita pentingkan jalan kerja tu. Sure jalan kerja tu betul. Tepat tu yang penting. Izzatul tunggu kejap. Kita bagi satu minit untuk Adam. Sudah dapat. Tunggu Adam satu minit. Dah dapat. Adam pun dah siap dah.
Alhamdulillah. Jom kita tengok jawapan Adam dengan Izzatul. Okay. Izzatul dulu, Izzatul dulu. Jawapan Izzatul. Ada adik Italian pun boleh jawab eh. Ada adik Italian boleh jawab. Type kalau jawapan di live chat. Mungkin Izzatul nak tiru jawapan korang kan. Mana tahu. Okay. Tambahkah? Kejap. Apa itu? Apa tu Izzatul? Okay. 145. So jawapan awak 180. 180 kan Izzatul? Ya. Okay. Ngam. Nampak. Nampak, nampak, nampak. Bah. Thank you. Okay. So okay. Sekarang kita tengok jawapan Adam Harid. Tengok jawapan Adam Harid. Adam, tengok jawapan awak. Okay, Adam punya step dia tukarkan dulu Adam eh. Tukar kepada pecahan tak wajar eh. Okay, so jawapan awak? 180. Sama jawapan dengan Izzatul. Okay, baik. Jom kita tengok dua-dua jawapan ni. Okay, cuba tengok saya punya slide. Okay, 145. Tapi tengok ni handsome lah adik Adam ni. Ha? Oh, memang handsome. Memang handsome. Jangan, jangan, jangan. Memang handsome. Okay, kalau saya punya cara kan, saya suka soalan macam ni sebab saya boleh buat satu, saya boleh buat macam ni kan. Ini cara yang tak boleh ditiru sangat lah kan. Satu tambah dengan 4/5 kan daripada 100. Kan? Sama dengan saya akan buat macam ni. Sebab 100 kan senang kan. Kita boleh boleh fikir kan. Ni 2, 20 kan. 4 dah dapat 20, so kita dah dapat 80. Satu ni kita dah tahu dah 100. Satu ni kita dah tahu dah 100. Sebab apa? Satu darab 100. Tambah dengan 80. So kita akan menghasilkan 180. Simple. Ini cara yang pertama. Ini cara yang pertama. Betul. Cara yang kedua. Yelah sebab satu ni sebenarnya dia darab dengan 100. Oh. Ini. Terus dapat 100. Kan? Sebab kan tadi saya dah buat dia punya ceraian kan. Ini sebenarnya dia boleh terus darab ke sini. Kan? Okay. Ataupun cara yang kedua, ini Izzatul guna cara ni lah. Tapi Izzatul tulis tu cara lain sikit kan. Tapi dia tak pecah, dia tak tukar dalam bentuk apa? Bentuk nombor pecahan tak wajar. Adik Adam dia tukar dalam pecahan tak wajar. Jadi 1/4 dia tukar jadi 9/5. Betul tak Adam? Darab dengan 100. Betul Adam eh? 1. Sini dapat 20. Betul? Sama dengan 2 darab 9 kita dapat 18. Kita dapat sini. Kalau cikgu buang sifar belakang ni, kita darab 2 dengan 8 dulu. 18 kan? Dapat 18 kan? Sifar belakang ikut je. Kita dapat 180. Senang tak? Senang. So dua-dua jawapan betul dan tepat. Tapi apa pun sebab ada Izzatul ni dia punya cara, memanglah cara tu macam dia perlukan imagine, tapi disebabkan dia boleh faham pecahan dengan betul, so dia dapat jawapan yang tepat. Sebenarnya cikgu macam kalau cikgu LK mungkin suka cara ni, cikgu Izzatul mungkin suka cara ni, tapi cikgu suka cara ni. Yang ini bukan tak best, ini best. Kalau soalan kertas satu memang cepat congak kan Izzatul, kertas satu boleh congak ni. Okey, apa pun cabaran tanya, jawapan dua-dua tepat tapi oh congak. Patutlah. Saya ada soalan. Jadi, yes, kenapa? Ada murid cakap tadi. Apa soalan? Syed Abdul Muhaimin. Dia kata, cikgu jumlah peserta kawat kan 100 orang. Macam mana lelaki boleh jadi 180? Oh, okey. Berapakah bilangan peserta lelaki? 1/4 daripada 100 peserta, daripada 100 orang peserta adalah lelaki. Ini dia bukan kata jumlah peserta tau. Oh. Ini bukan jumlah peserta. Cuba baca ayat dia. 1/4 daripada 100 adalah peserta kawat kaki, adalah lelaki. Jadi jumlah peserta kawat kaki mesti lagi ramai daripada ni. Mesti lagi ramai daripada ni. Lebih daripada 180. Faham? Soalan tu pun dah mengelirukan kan, betul tak? Betul. Bukan jumlahnya 100 orang eh. Okey. Ya. Betul tak Izzatul? Adam faham tak? Okey. Jadi faham. Siapa yang tanya? Apa pun untuk juara konti sebab kan Izzatul paling laju. So cikgu bagi juara kepada Izzatul untuk sesi ini. Tanya Izzatul, tanya Adam, dua-dua betul. Okey. Okay. Terima kasih. Betul. Jumpa lagi. Okey. Terbaik Adam. Seterusnya. Yes. Waalaikumsalam. Izzatul. Ya, Izzatul. Apa dia? Ada cabaran tu cik. Apa dia Izzatul? Tak payah sesuatu jangan. Video face reveal jangan. Itu kalau 3,000 live view.
view live. Itu hari Cikgu Sufi, Cikgu Sufi dah umumkan. Jangan risau, jangan risau. Dah sampai tu nanti cikgu buat. Jangan risau. Don't worry. It is a promise. Okay? Okay, okay, kita teruskan dengan pasangan murid yang seterusnya. Siapakah dia? Kita ada adik Alia Nur Syahada dan adik Alfa. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, nampaknya ni perempuan ni. Dua-dua perempuan. Jadi, mari kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Dua-dua perempuan dan dua-dua ikon. Cuma subjek berbeza kan? Okay, teruskan. Betul. Sedia Alfa dengan Alia? Pahlawan okay, ikon sejarah. Macam... Itulah, Arfa nampak macam penat lah. Kenapa? Tuition daripada pagi sampai malam. Okay, tak apa-apa Arfa. Mungkin penat jaga adik kot. Okay, baik. Teruskan eh. Sedia? Arfa dengan Alia. Satu, dua, tiga. Alamak, senang pula soalan ni. Rugi ya bagi diorang ni. Boleh congak oh. Cik boleh congak. Alia, Alia suka congak biasanya. Ingat eh, congak pun cikgu nak tengok jalan kerja awak. Wajib ada jalan kerja. Okey, Arfa dah siap. Terima kasih. Ha, tahniah. Tengok jalan kerja Arfa macam mana. Alia pun dah siap. Okey, jom tengok jawapan mereka. Tengok jawapan Arfa dulu. Besarkan Arfa. Oh, si ada gambar-gambar mata tu apa? Okey, abaikan. Okey, 6, 1, 42 ni. Okey, dapat jawapan dia. 35. Okey, faham? 35 kan Arfa? Okey, jelas. Okay, so jawapan Alia. Jawapan Alia, okay. 35 juga tapi Alia, oh Alia terus buat macam tu. Okay. Okay, dua-dua cara memang betul, tepat. Cuma kita discuss sikit cara Arfa dengan cara Alia. Arfa punya cara dia macam ni eh. 5 per 6 darab dengan 42. So dia terus potong 6 dengan sifir 6. So 42 kan. So yang tinggal adalah 5 darab 7 sama dengan 35. Ha, ini quite simple sebab tu Arfa cepat siap. Okay, Alia dia guna cara yang agak orang kata betul, cuma dia punya jalan tu jauh sikit. Iaitu 5 darab dengan 42. Okay, lepas tu dia bahagi dengan 6. So dia darab dulu 5 darab 42. So 5 darab 42 sama dengan 10 naik 1, 4 darab 5 20. Ha, so nampak tak? Dapat 21. Kan? So daripada 21 ni, 210 ni dia bahagi pula 6. Ha, dia bahagi pula 6 dia dapat 3, 18. Ish. 18. So tolak dia akan dapat 3 kat sini. So turun lagi sifar. So dia 30. So ni akan dapat sini ni 5. Ha, nampak tak? Jalan dua-dua jawapan betul. Alfa dengan Alia. Cuma cara tu berbeza. Kalau adik-adik di live chat nampak, cara Alfa lebih simple. Kan cara Alia ni betul, cuma it's complicated. Apa pun, mana-mana yang awak selesa. Kalau Alia selesa boleh teruskan dengan cara tu. Cikgu tak kata salah, betul. Arfa pun kalau selesa cara ni pun boleh teruskan, betul, dua-dua betul. Apa pun syabas dan tahniah, dua-dua betul. Tapi untuk juara saya sini cikgu bagi pada Arfa lah. Okay, tahniah Arfa. Kita tahniah juga Alia sebab berani naik ke konti dengan cikgu. Terima kasih. Tahniah Arfa dan lagi. Alia. Terima kasih Alia. Jumpa lagi. Bye-bye. Ui, lain macam bye-bye dia. Bye-bye. Baiklah, pasangan yang terakhir agaknya ni kan Cikgu Putra? Boleh, saya tak kisah. Soalan ada lebih kurang 245 soalan lagi. Okay. Baiklah, kita ada tak yang ada pertama adik Muhammad. Muhammad tak nampak. Nail. Muhammad Waalaikumsalam. Nail. Oh, kita ada adik Wardah Auni. Wardah Auni. Ui, hari ni banyak kali nak konti Wardah. Okay. Okey, tahniah Wardah. Okey, dah sedia pensel dengan kertas? Dah. Muhammad Nail, sedia? Sedia? Okey, good. So, sekarang ni Wardah Auni, kalah headset cikgu tu. Okey, sedia. Satu, dua, tiga. Alamak, senang juga soalan ni. Senang ke? Ui, dah dapat jawapan. Ui, Nail, bagus. Laju Nail. Soalan yang okay, ini bagus. Nail. Yang ini soalan lain. 78 darab daripada 600 kotak. Dapat jawapan dah? Oh dah. Laju. Okay. Hebat. Hebat. Di live chat belum lagi ada yang berikan jawapan. Ramai. Hai Cikgu Ba.
Cikgu Ba. Okey, cepatnya full lah. Memang cepat full. Diorang ni memang suka naik konti untuk jawab soalan dengan Cikgu Putra. Okey. Cikgu masih menunggu jawapan Wardah Auni. Wardah dah siap beritahu eh? Okey. Kita dah keterbabasan masa 4 minit. So saya faham maksud cikgu. Okey. So, dengan ini adalah pasangan terakhir untuk pada malam ni. Jadi cikgu minta maaf sangat dengan mereka yang masih di konti. Mungkin bukan rezeki awak untuk minggu ni. Jangan risau. Kelas matematik ada lagi besok dengan cikgu Siti Anita. Cikgu Anita. So boleh datang kelas cikgu Anita pada pukul 2 petang hari Ahad besok eh. Okey, minggu depan pun kita buat kelas lagi, jangan risau. Cikgu Putra pun masih yang sama. Sebab ada yang Sabtu bersedia, 8, asal nak masuk saja penuh. Masuk penuh. Memang macam tu. Masuk penuh. Dia macam ni, sebenarnya pemilihan untuk konti ni bukan kita pilih. Ini siapa yang cepat masuk dulu, dia dapatlah. Kan? Kita tak pilih-pilih orang eh. Kita tengok siapa masuk dulu, kita naikkan dulu. Kan? So cikgu harap adik-adik pun dah lama tuition dengan kita. So harap faham lah macam mana naik konti dan sebagainya ni. Okay. Wardah Auni dah siap ke belum? Adik Shiba ni ada jawapan sudah. Belum. Hai Cikgu Rizawati. Cikgu Rizawati. Ini Cikgu Mat lah, Cikgu Matematik kita. Guru penolong kanan. Guru penolong kanan ni. Bukan biasa-biasa ni. Cikgu Rizawati. Ni ahli panitia saya. Okay. So sementara tunggu adik Wardah, kita nak ingatkan adik-adik di talian. Yang mana dah dapat kod yang pertama, kod yang kedua, kod yang ketiga. Lepas ni kita akan umumkan kod yang terakhir, iaitu yang keempat. Okay. Jangan letak kod ni dalam tong sampah. Rugi. Betul-betul. Kerana adik-adik mampu menebus mata ganjaran ataupun mata kredit sebanyak 3 mata kredit untuk kelas Cikgu Putra pada malam ini. Dan mata-mata yang terkumpul itu adik-adik boleh gunakan untuk beli cermin mata. Bukan? Dalam ganjaran tu tak ada pun claim cermin mata eh. Setakat ni kita ada baju, kita ada cermin, ada juga cermin kat kereta. Cermin kat kereta ada. Okay. Jadi boleh tebus benda-benda yang adik berkenan dengan jumlah kredit yang ada. Okay. Dan cikgu ingatkan kredit yang adik-adik kumpul pada tahun 2021 ada tarikh luputnya. Bila masuk je tarikh 2022 tahun depan, maka dengan berakhir itu maka kredit adik-adik pun habis. Dah tak valid, expired date. Okay. Wardah Auni, kita menunggu anda sehingga 1 minit. Teng-teng. Dah habis 1 minit. Ya, kod keempat belum lagi cikgu berikan. Belum lagi diberikan. Wardah, dah siap? Ya, belum. Dah siap ke? Tak dapat. Belum, alah. tak dapat lagi. Sebab kita pun memang kesetukan masa. Jadi jom kita tengok jawapan adik Nain. Minta maaf Wardah Okay, kita tengok tak jawapan so adik okay Nain. Wow. Okay, jom kita tengok jawapan adik Nain. Dia pakai pen lah. Tak nampak Nain atas sikit. Kamera awak kat atas kan? 520 korak. Okay, so Nain menggunakan cara, nampak tak cikgu Nain? Dia guna cara macam Alia tadi. Kan? Okay. Tak apa. Cikgu nampak. Dia berlaku penyokong. Nain. Terima kasih. Oh, comelnya. Oh, ada penyokong. Penyokong. Oi, ada adik Nain. Comel adik dia. Okay, baik. Kita tengok kaedah yang pertama. Kaedah yang pertama, adik-adik di live chat pun boleh tengok 7. Kalau kita buat, Okay. 7/8. Alamak, soalan lain dah keluar. Macam mana nak back? Okay. 7/8 daripada 600 kotak 7/8 daripada 600 kotak. Kan? Kita just potong sifir 8. Kita potong sifir 8 ada tak 6? Tak ada. 60 ada tak? Berapa? 7. Betul. 56 lebihnya 4. 5. Betul. Sifir 8. Sifir 8 kalau kita 7 dapat 56 kan? 60 tolak 56 baki 4. So kita ada 40, iaitu sifir 5 darab 8 sama dengan 40, so tak ada baki. Yang tinggal adalah 5 kita darabkan dengan 7, dapat 35. 5 dekat bawah, 3 dekat atas. 3 darab 7 sama dengan 49, tambah lagi 3. 49 tambah 3 kita akan dapat 549 kan? Tambah 3, 52. So 525. Betul? 525. Okay, cara adik Nain tadi dia buat macam ni tau. Okay, 7 darab 600. Lepas tu per 8. So dia akan dapat jawapan 7 darab 6. Jawapan 42,400. Bahan. So kan patutnya dapat 5. Dapat 40. So baki 2. So turun sifar. Dia naik lagi 2. 16 kan?
16, tolak dia akan dapat baki 4. So turun, Sifa dia akan naik 5. So dia akan dapat 40. So habis. So jawapan yang sama yang dia akan dapat 525. Sepatutnya. Jawapan dia naik tadi berapa? Macam lain kan? 520 salah tulis nombor. 520 kan? 520 salah tulis nombor yang kat belakang. Sayang. Dekat ini je. Ini je salah nombor eh. Okay. Eh dah pakai tudung dah. Okay, terbaik yang naik. Apa pun, kirim salam dengan penyokong-penyokong kat belakang tu. Adik-beradik tu. Kita suka. Kemeriahan dalam rumah dia. Okay. Apa pun siapa yang tanya Nail dengan Wadah Auni sebab berani naik konti dan Nail dah berani jawab. Salah sikit je Nail. Okay. Apa pun cikgu minta maaf pada adik-adik yang masih dalam konti. Jumpa lagi Nail, jumpa lagi Wadah Auni. So cikgu harap kita jumpa lagi yang dalam konti ni mungkin next class. Okay. Baik. Untuk ni cikgu terpaksa laju sikit sebab dah terbabas banyak masa ni. Okay. Sebab adik-adik depan nak pergi kelas lain kan. Okay sabar. Stay dengan cikgu dulu. Okay, so sekarang ni kita terus pada soalan seterusnya. Banyak soalan ni kan. 245 soalan lagi. Dan soal jawab. Kita dah habis soal jawab tadi. Dan macam biasa adik-adik jangan lupa untuk, alamak, nampak tak bila punya slide. Okay. Okay, ni cikgu Leong hari tu. Adik-adik boleh. Beruntung cikgu Leong. Tolong yang ketawa. Tak baik tau. Berdosa. Okay, baik. Seterusnya kita adik-adik jangan lupa lah. Ni Cikgu Putra punya channel. Okay, so jangan lupa untuk tengok perkongsian Cikgu Putra. Nampak tak button subscribe tu? Tidak pastikan adik like, komen, subscribe dan share bahan-bahan yang Cikgu kongsikan di YouTube Cikgu. Okay. Seterusnya kita ada rakan Cikgu di konti iaitu Cikgu Pung. Hai, saya Cikgu Pung. Saya malu tapi saya mau mah. Ni, Cikgu Pung. Ini Cikgu yang malu. Okay, jangan lupa tengok bahan-bahan dia. Satu hari satu origami. Yang terbaru apa dia buat? Katak. Bukan katak. Okay. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan share. Terutama yang origami comel tu. Nampak tangan dia. Cantik tangan dia kan. Okay. Baik. Putih. Itu barulah putih. Oh itu barulah putih. Tak ada edit tau. Tak ada filter tangan dia tu. Okay baik. Cikgu Yohanisa yang sedang ketawa tanpa mic dibuka tu. Okay. Ini Cikgu Yohanisa. Okay. Nampak tak button subscribe tu? Button ni sebenarnya sumbangan Cikgu Yohanisa. Cikgu bagi kredit sikit. Sumbangan Cikgu Yohanisa. Okay. Jangan lupa tekan. Cikgu LP sebenarnya petang tadi dia pakai button Cikgu Yohanisa tapi tak cakap. Cikgu cakap. Oh tengok tak malu kan? Okay. Baik. Okay jangan lupa untuk like, okay, komen, subscribe dan share bahan-bahan Cikgu Yohanisa. Ini guru sejarah. Setiap hari ada video sejarah. Wow satu hari satu video ke? Tak juga kan? Ya, dia tak satu hari satu video waktu sekolah. Bila hari cuti sekolah, dia pun cuti video. Okay macam tu. Okay baik. Okay seterusnya yang inilah kita nak panggil adik-adik. Cikgu Sabahan part time YouTuber. Bila keluar muka dia terus senyum. Tengok mulut dia lain macam. Okay ini cikgu lain macam kita ni. Iaitu cikgu LK. Dipersidakanlah okay, ketua panitia Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Dan adik-adik jangan lupa kan perkongsian ni memang sangat menarik. Yang terbaru, dia punya gempak tak gempak dia buat satu program keamatan. Adik-adik tahu tak apa keamatan? Pergi pada channel Cikgu LK. Okay so, jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan share bahan-bahan Cikgu LK ni supaya lebih ramai mendapat manfaat dan lebih ramai belajar, lebih seronok kita kan. Okay so, satu lagi last. Thanks for watching us. Komen dan cadangan boleh tengok kat bawah dekat bahagian description. Adik-adik type je bit.ly /hadiah untuk cikgu. Ada soalan boleh email kepada cikgu cikguputra@gmail.com ataupun ini telegram cikgu Elias cikgu putra ejaan rapat huruf kecil kan ataupun ada soalan lagi boleh tanya dekat cikguputra.com dekat mana cikguputra.com itu portal kita portal sahaja, guys type saja cikguputra.com jumpalah tu macam mana lambang cikgu putra ada tahu kan okey baik. Seterusnya, tak dilupakan juga ni Mamat Comel ni. Ini dah Cikgu Putra. Iaitu macam biasa, jom sama-sama sertai MTM. MTM tu apa? Malu, iaitu Cikgu Pung. Tapi siapa? Tapi Cikgu Putra dengan Cikgu? Mau. LK. Mau siapa? Mau Cikgu? Yohanisa. Dia sentiasa mau. Mau. Okay. Yang satu tu malu, yang ini mau. Okay. Okay, nampak tak? Benda tu tak dirancang guys. Terima kasih sebab redor. Terima kasih sebab redor. Okay. Seterusnya itu sajalah untuk perkongsian kali ini. Jadi cikgu harap adik-adik dapat manfaat walaupun tak banyak dapat sikit pun alhamdulillah lah manfaat daripada perkongsian cikgu yang tak seberapa pada malam ini. Okey untuk itu cikgu serah balik kelas ni pada cikgu LK. Dipersilakan.
Baiklah semua, nampaknya ramai dah tak sabar nak dengar kod yang keempat. Oleh itu saya akan sebut kod yang keempat. Bersedia? Sebab selepas ni saya nak ceritakan bagaimana nak tebus ganjaran sebab ada murid baru yang bertanya ni ya. Baiklah, kod yang keempat iaitu nombor 2. Berfikir lagi nak sebut apa. 2. Kod yang keempat ialah nombor 2. Kemudian ada yang beritahu cikgu link feature tak boleh buka. Cikgu try buka, memang dapat buka sebab cikgu login dahulu email ididik, barulah cikgu klik klik pautan untuk sijil, dapat buka di situ. Baiklah, ada tadi yang bertanya bagaimana nak dapatkan atau nak tebus ganjaran yang diberikan ni. Baiklah, mula-mula kamu kena ada email ididik. Tapi bagi yang belum ada email ididik, pastikan kamu klik pautan, nanti akan dikongsikan, kena ada email ididik. Sebab kamu nak dapat atau buka link sijil, kena guna email ididik. Okay. Yang kedua, bila sudah ada email ididik, kamu kena mendaftar untuk dapatkan ID icon ididik junior pula. Sebab setiap tahun kita akan buat ikon ididik junior macam mereka tu kan. Diorang dapat jadi ikon. Jadi semua kena ada. Ini kita naikkan pautan sini, email ididik untuk mohon. Yang pertama, kamu kena ada email ididik. Kedua, kamu kena daftar untuk dapatkan ID ikon ididik junior. Pastikan kamu masukkan nanti email ididik. Sebab tu kena ada email ididik dulu. Okey, selepas ada ikon ididik junior, barulah kamu akan masuk dalam sistem ganjaran ini. Maksudnya, bila kamu pergi nanti diberikan rekod kredit, di situ kamu masukkan kod kelas yang kamu hadiri. Satu kelas kamu dapat kumpul 3 kredit IU. Jadi kamu kumpul-kumpul mana-mana dalam katalog yang ada di portal, kamu boleh tebus jika jumlah kredit kamu cukup. Saya rasa sudah cukup jelas kan akan-akan dikonti. Jadi itulah ucapan saya. Itulah kira ucapan saya kan. Untuk itu saya masih mencari murid ataupun tadi yang menjawab soalan kuisis. Sila-silalah PM saya. Untuk tapi itu, tapi sebenarnya kan Cikgu LK cerita tu panjang sangat. Jadi mungkin adik ni susah nak lukis ataupun nak buat nota. Apa kata adik-adik secara ringkas ni, cikgu ringkaskan apa yang penting adik-adik ialah join MTM. Join group MTM, apa yang cikgu LK cakap tadi tu, kita akan terangkan sekali lagi kat situ. Adik-adik ada masalah, kita akan bimbing adik-adik kan. Jadi sebab tu kita bukan saja-saja suruh adik-adik join MTM supaya kita boleh bantu adik-adik untuk lebih lancar dalam kelas tuition ni kan. Dan lumlah kalau adik-adik dalam group yang besar berpuluh-puluh ribu tu, kadang-kadang adik-adik macam soalan pun kita tak nampak sangat kan, nak tanya pun malu. So join group MTM, itu yang nama dia, malu tapi mau, malu nak tanya tapi nak tanya juga. Tu tanyalah dalam tu MTM kan. Nampak baiklah, tak? Nampak bagi. Memang nampak kita dah naikkan group Telegram MTM. Dan bagi yang terlepas password, bukan password, kod kelas, sila tonton semula kelas ni. Dan dapatkan kod di situ. Jadi cikgu tak boleh ulang lagi. Untuk itu saya persilahkan Cikgu Yohanisa untuk sampaikan sepatah dua kata. Okey, pertama kali saya nak ucapkan tahniah kepada semua kerana dapat bersama dengan kita pada hari ini. Okey, cikgu nak ingatkan juga esok ada kelas sejarah jam 12 tengah-tengah hari bersama dengan Cikgu Jumrah. Okey, itu saja. Terima kasih. Ada yang bertanya, cikgu kod akses untuk sijil. Kod akses untuk sijil pula lain lah. Hashtag kelas IU ididik semua huruf besar. Bukan yang kod kelas dapat, tadi dapat. Tu. Dapat. Dapat. Hashtag kelas IU ididik. Itu saya persilakan presenter kita, cikgu kita untuk sampaikan sepatah dua kata. Pantun kan? Okey. Okey, tak apa tak apa. Pantulan saya tak sempat sebab masa sangat terbabas malam ni. Jadi apa pun syabas dan tahniah pada semua adik-adik yang sentiasa support cikgu. So cikgu sangat appreciate adik. Terima kasih sangat-sangat setia dengan cikgu daripada awal kelas sampai hujung kelas. Cikgu faham adik-adik daripada pagi dengan kita orang kan. Sepatutnya pagi tadi ada kelas bahasa Cina.
Tapi cikgu Cina pun agak uzur eh, agak uzur. Okay, tak apa. Kemudian tengah hari kita pukul 2 kan, kita ada cikgu Johanisa Italian eh, yang mana berlaku sedikit kekalutan masa nak mula-mula kelas tu. Alhamdulillah masih mampu uruskan kelas. Tahniah cikgu Johanisa. Petang tadi pun kalut yang tambah kalut lagi. Itu masa kelas cikgu RK. Itu cerita sebenarnya kan. Tapi masih lagi mampu untuk handle kelas. Itu syabas dan tahniah pada rakan-rakan cikgu. Dan sama juga cikgu pada malam ni. Sebenarnya 8.15 tu. Tak adalah. Masih lagi tak siap persiapan cikgu. Jadi terpaksalah last touch up dan sebagainya. Dan dapat masuk. Itu cerita dia. Kan? Jadi apapun syabas dan tahniah adik-adik sebab sanggup setia dengan kita orang. So username cikgu adalah Elias Cikgu Putra, ejaan rapat dan huruf kecil untuk telegram cikgu. Dan seterusnya hashtag kelas Ayu IDD adalah kod untuk tebus sijil adik-adik. Okey, silakan cikgu LK. Baiklah, untuk itu tiada lagi daripada saya. Cikgu pun minta kirim salam kepada semua. Dan sampai berjumpa lagi. Bye-bye. Bye-bye. Join MBA. Wow, banyaknya hadiah menarik MBA menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh